Kebanyakan pesisir pantai di negeri Terengganu ini kaya dengan flora dan fauna tumbuh di pantai dan muara sungai Pokok Gelam dan Nipah yang merupakan antara daya tarikan pelancong menyusuri kawasan paya bakau yang memukau pandangan ini. Sejak sekian turun-temurun Pokok Gelam hanya digunakan untuk unjang nelayan tradisi sebagai tempat pembiakan ikan di laut ataupun untuk ribuat unggun api ketika mereka berlindung daripada ribut atau ombak besar di pulau-pulau. Bagaimanapun, sesuatu yang mengujakan apabila hasil kajian dan inovasi Universiti Putra Malaysia UPM sejak 6 bulan lalu, Pokok Gelam yang tumbuh liar di kawasan paya bakau di muara sungai boleh menghasilkan minyak pati dan produk penjagaan diri serta kecantikan asli. Inovasi yang dilaksanakan bersama Malaysia Technology Development Corporation MTDC dan syarikat Itlingra bakal memberikan pendapatan baharu kepada kaum nelayan dan golongan ibu tunggal di kawasan Besut Setiu. Berdasarkan inovasi ini, daripada 50 kilogram daun gelam ini, ia boleh menghasilkan 200 mililiter minyak pati gelam dengan melalui proses penyulingan yang mengambil masa selama 6 jam. Jika dipasarkan, harganya mampu mencecah RM1,500 seliter yang sudah tentu memberikan sumber pendapatan baru kepada golongan nelayan dan ibu tunggal di kawasan pesisir pantai di negeri ini. Mengambil peluang itu, seramai 40 peserta yang terdiri daripada isteri dan nelayan yang bernaung di bawah Persatuan Nelayan Kuala Besut dan daripada ibu tunggal yang menganggoti koperasi Wahidah Terengganu ini tidak melepaskan peluang terbaik untuk meningkatkan pendapatan mereka. Setakat ini, hasil dari daun dan ranting pokok gelam ini, mereka telah menghasilkan 3 jenis produk iaitu sabun, penyembur serangga dan produk kecantikan. Mereka memasarkan produk tersebut melalui dalam talian dan untuk pasaran tempatan di sekitar negeri Terengganu. Datuk Seri Idris Yusof selaku Menteri Pendidikan Tinggi merakamkan tahniah kepada UPM kerana hasil penyelidikan mereka bersama MTDC dan Integra berjaya menghasilkan minyak pati dari pokok gelam ini. Saya memang pokok gelam ni memang kenal sangat kerana dia macam dalam family eucalyptus tree, yang koala bear dan semua tu yang kita lihat Australia banyak eucalyptus tree ianya membiak begitu banyak. Tapi tidak digunakan kerana kita tidak mempunyai teknologi. Sekarang tahniah kepada MTDC, UPM yang telah berjaya membuat penyelidikan untuk ekstrak minyaknya yang boleh digunakan untuk kebaikan. Ini boleh diusahakan oleh nelayan-nelayan, ibu-ibu tunggal yang ada pada hari ini yang untuk menambah pendapatan mereka. Bagi Tengku Harun Tengku Ismail yang merupakan pengurusi Persatuan Nelayan Besut, tidak menyangka bahawa pokok yang mereka lihat hari-hari ini dan setengahnya berada di hadapan rumah serta sekali-sekala tempat berlindung dan berteduh daripada sinaran terik matahari mempunyai nilai yang sangat tinggi dan boleh menghasilkan pelbagai produk berkualiti. Pink produk ni pun kita dapati dia sumber dia pun cuma ada di sekitar. Jadi tidak perlu kita pergi jauh cari di sekitar, terutamanya pokok gelam. Memang merata ada di kawasan halaman di tanah-tanah breh. Jadi patut cara teknologi dia, cara dia pengambilan pokok gelam pun tidak merosakkan. Cuma dia ambil ranting-ranting. Jadi bila dia jadi benda ni boleh berpanjangan. InsyaAllah. Yang pentingnya pendapatan nelayan. Yang pentingnya pendapatan tambahan kepada nelayan-nelayan di pesisir. Kalangan ibu tunggal yang bernaung di bawah koperasi Wahidah Terengganu pula merakamkan penghargaan kepada UPM dan MTDC serta agensi yang berkaitan kerana kesungguhan mereka menghasilkan inovasi yang boleh menyumbang pendapatan buat golongan ibu tunggal di negeri ini. Ambil semangat tepi ni. Aura ibu-ibu tunggal. Capa dengan UPM buat kajian. Mana sebab dia orang buat kajian tu, mana sebab tu kita boleh buat. Kalau tak ada orang buat kajian, kita tak boleh buat. Walaupun pokok tu tak tahu apa nak buat. Ini sangat satu projek yang boleh menjana pendapatan, terutamanya ibu tunggal. So ibu-ibu tunggal yang mana yang tak ada kerja, kita ambil kerja seramai 20 orang yang tolong kita bagikan tugas untuk yang mana cari daun. So dia dalam masa yang sama menjana pendapatan. So dia orang pun sangat seronok lah. So kalau dulu you tak dapat apa-apa, sekarang ni satu hari kita bagi you RM20 ke RM30 cuma pagi saja sekejap. So dia kata okeylah. So dalam satu hari dia boleh buat 2 atau 3 kerja. So kita nak kalau boleh kita nak cari modal untuk buat packaging dengan labeling pula, sebab kita perlu modal yang besar untuk buat marketing.
Ternyata hasil kajian dan inovasi para penyedia universiti-universiti di negara kita mampu menghasilkan produk yang setanding dari peringkat dunia. Tahniah buat semua. Nur Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.